Salam sejahtera anda bersama saya Salbinus Saribun untuk berita Bonitori TV malam ini. wanita warga emas berusia 100 tahun antara tiga kes kematian akibat COVID-19 yang dilaporkan di Sabah hari ini. Wanita warga emas rakyat asing berusia 100 tahun disandakan antara tiga kes kematian akibat COVID-19 yang dilaporkan di Sabah hari ini. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata Kematian wanita itu dilaporkan di Hospital Duchess of Kent, Sandakan. Dua lagi kes kematian di Sabah dilaporkan di Hospital Queen Elizabeth Kota Kinabalu membabitkan wanita berusia 54 tahun dan di Hospital Tawau melibatkan lelaki bukan warga negara berusia 68 tahun. Kedua-dua pesakit ini mempunyai latar belakang penyakit kronik. Tambahan kes terbaru ini menjadikan kes kematian di Sabah meningkat kepada 46 kes. Sabah mencatatkan 304 kes positif baru hari ini. Satu kluster baru dikesan di Sabah iaitu kluster Olive. Satu kluster baru turut dilaporkan di Labuan hari ini iaitu kluster Sagoking. Oleh itu jumlah kes aktif dengan keboleh jangkitan COVID-19 adalah 5945 kes kesemua mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Jika dilihat pecahan utama jumlah kes hari ini, Negeri Sabah masih mencatatkan jumlah kes tertinggi iaitu 304 kes bersama dengan 51.6%. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob turut mengumumkan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB di wilayah Persekutuan Labuan Bermula 17 Oktober sehingga 30 Oktober. Namun, aktiviti ekonomi seperti industri perkapalan di labuan serta minyak dan gas berjalan seperti biasa dengan mematuhi prosedur operasi standard SOP ditetapkan kerajaan. Mesyuarat bersetuju untuk melaksanakan PKPBD di labuan berkuat kuasa mulai 17 Oktober sehingga 30 Oktober 2020. Bagi PKPB di Labuan, semua sektor ataupun aktiviti yang berkaitan dengan ekonomi termasuk industri dan perkilangan adalah dibenarkan. Dan susulan pelaksanaan PKPB di Labuan, Polis Kontingen Sabah akan menggerakkan semua agensi di bawahnya bagi mengawal kawasan pantai dan perairan antara wilayah Persekutuan Labuan dan Menumbuk. Pesuruhjaya Polis Sabah, Datuk Hazani Ghazali berkata, pasukan polis marin dan pasukan gerakan am akan mengawal perairan antara Sabah dan Labuan bagi memastikan tiada sebarang pergerakan orang awam keluar masuk antara Sabah dan Labuan. Bagaimanapun, pergerakan feri masih dibenarkan beroperasi bagi membawa barangan perlu. Untuk bot-bot kecil tanpa lesen yang beroperasi sepanjang PKPB, mereka boleh dikenakan tindakan dan dikompaun. Hospital Medan di Tawau sedang disiapkan Angkatan Tentera Malaysia. Kerja-kerja menyiapkan Hospital Medan Tawau sedang giat dijalankan Angkatan Tentera Malaysia di Dewan Kompleks Sukan Tawau yang terletak 10 minit dari Hospital Tawau. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah memaklumkan pesakit-pesakit bukan COVID-19 akan ditempatkan di Hospital Medan khususnya bagi perkhidmatan obstetrik and gynecology, pediatrik, ortopedik dan pembedahan am. Ini bagi memberi banyak ruang kepada Hospital Tawau untuk merawat kes-kes yang memerlukan penjagaan rapi iaitu kategori 3 hingga 5 termasuk yang dirujuk dari daerah berdekatan khususnya Semporna. Manakala kes-kes yang tidak mempunyai gejala atau bergejala ringan kategori 1 hingga 2 akan terus ditempatkan di pusat kuarantin dan mendapatkan rawatan COVID-19 berisiko rendah PKRC katanya Kementerian Kesihatan menzahirkan penghargaan kepada semua pihak terutama angkatan tentera Malaysia dalam membantu menjayakan hospital medan tersebut. Hampir 2000 individu di Sabah ditangkap kerana gagal mematuhi prosedur operasi standard sejak Mac lalu. Polis Kontinjen Sabah telah menangkap 1869 individu yang didapati gagal mematuhi prosedur operasi standard SOP sejak perintah kawalan pergerakan PKP dilaksanakan Mac lalu sehingga semalam. Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Hazani Ghazali berkata, setakat ini seramai 1210 orang telah menjalani pertuduhan di mahkamah. Manakala sebanyak 1454 kompaun telah dikeluarkan sepanjang tempoh yang sama. Semalam, 47 kompaun dikeluarkan di Sabah atas kesalahan melanggar SOP yang ditetapkan Majlis Keselamatan Negara dan Kementerian Kesihatan. Beliau berkata, berdasarkan pemantauan dilakukan, tahap pematuhan SOP rakyat Sabah masih berada pada tahap yang tinggi. Dan kali ini, kami tak akan berkompromi lagi takkan bertolak ansur untuk mengeluarkan kompaun dan juga membuat takapan terhadap tak kesalah kesalahan-kesalahan sekiranya engkar SOP yang telah dikeluarkan. Kita tak akan biarkan lagi perkara-perkara yang remeh temeh yang perlu diingatkan setiap masa oleh pihak berkuasa terutama sekali daripada Kementerian Kesihatan pakar face mask, sanitizer, amal ketiga C dan begitu juga dengan restoran-restoran sila pastikan pematuhan SOP sepenuhnya. Katanya dalam pelaksanaan perintah kawalan pergerakan bersyarat PKPB ketika ini Polis Kontingen Sabah tidak akan berkompromi dan botolak ansur terhadap pihak yang engkar. Hazani berkata demikian dalam sidang media di ibu pejabat Polis Kontingen Sabah di Kota Kinabalu pagi tadi. Pada masa ini Polis Kontingen Sabah mengerakkan 248 pasukan pemantau dengan kerjasama Angkatan Tentera Malaysia, Jabatan Sukarelawan Malaysia, Kementerian Kesihatan, Angkatan Pertahanan Awam, Imigresen dan pihak berkuasa tempatan serta agensi lain. Pasukan itu dianggotai 1800 petugas. Setakat semalam, sebanyak 5493 kes COVID-19 dilaporkan di Sabah dengan 3000 242 kes aktif. Aset keselamatan ditambah bagi membantras kemasukan pendatang asing tanpa izin ke Sabah. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM menambah beberapa aset keselamatan bagi meningkatkan pemantauan di perairan Sabah dalam usaha membantras kemasukan pendatang asing tanpa izin parti ke negeri ini. Langkah tersebut diambil susulan peningkatan penularan pandemik COVID-19 di negeri ini yang dipercayai dibawa oleh warga asing. Pengarah APMM Sabah dan Labuan, Laksamana Pertama Muhammad Rosli Abdullah berkata, pihaknya akan terus meningkatkan kawalan sempadan terutama perairan pantai timur Sabah daripada dibolosi pati dari Indonesia dan Filipina. Muhammad Rosli berkata, APMM Sabah setakat ini merekodkan seramai 120 warga Filipina disyaki dibawa masuk oleh dua bot nelayan tempatan di perairan Sandakan dan bot berkenaan diberi amaran serta diusir keluar dari perairan Sabah. Rosli berkata beberapa aset telah ditambah bagi meningkatkan pemantauan di sekitar perairan Tawau, Sempurna, Ladatu, Sandakan dan Kudat dalam beberapa operasi bersama agensi keselamatan iaitu menerusi operasi benteng dan operasi cegah pati. Tegasnya, APMM Sabah akan terus meningkatkan pemantauan bagi memastikan perairan Sabah tidak dibolosi oleh pihak yang tidak bertanggungjawab membawa masuk pati melalui jalan laut. Terdahulu, Muhammad Rosli turut memaklumkan APMM Sabah telah merekodkan seramai 157 orang pati yang ditahan sejak Januari hingga Ogos lalu membabitkan 64 warga Indonesia dan 93 warga Filipina. Sekian berita Borneo Today TV malam ini, saya Salvinus Saribon.